bawah rimbunan kanopi hutan, diselubungi dahan, ranting dan dedaun pokok, terdapat seekor haiwan yang amat unik, tapir Malaya. Tapir Malaya merupakan spesies terbesar daripada 4 spesies tapir lain di serata dunia, dan ia hanya boleh dijumpai di hutan Asia Tenggara. Antara keistimewaan tapir ini ialah corak kulitnya. Ia satu-satunya spesies tapir yang berwarna hitam putih. Ini membantunya untuk menyamar di dalam hutan. Tapir ialah salah satu spesies mamalia besar di hutan tertentu. Walaupun ia berat, ia boleh bergerak dengan pantas sekiranya ia diancam atau dalam ketakutan. Tapir ialah haiwan nocturnal. Ia berehat pada waktu siang dan aktif pada waktu malam. Tapir ialah haiwan herbivore dan diet pemakanannya terdiri daripada tumbuh-tumbuhan, rumput rampai, biji benih dan buah-buahan. Disebabkan itu, ia berperanan sebagai penyebar biji benih di hutan. Penglihatan tapir kurang baik, namun ia memiliki deria bau yang tajam. Tahukah anda, fungsi hidung tapir seakan sama seperti belalai gajah? Ia membantu tapir untuk memetik daun atau pucuk dari pokok serta menghidu laluannya di dalam hutan. Tapir bergantung kepada bau dan bunyi untuk berkomunikasi. Ia akan mengeluarkan bunyi seakan whistle semasa ia mengawan atau apabila diancam. Tapir juga bergantung kepada semburan air kencing untuk menandakan laluan, terutamanya di kawasan yang mempunyai sumber makanan dan air. Tapir ialah haiwan yang bermonogami. Setiap individu hanya mempunyai satu pasangan semasa musim membiak. Tapir betina boleh melahirkan seekor anak pada setiap 2 hingga 3 tahun. Anak tapir berwarna perang dengan jalur dan bintik putih semasa dilahirkan. Corak ini akan bertukar kepada hitam dan putih ketika berumur 3.5 bulan. Haiwan istimewa ini mempunyai jangka hayat sehingga 30 tahun dan merupakan spesies yang dilindungi sepenuhnya. Tapir telah dikategorikan sebagai spesies terancam di bawah senarai merah IUCN. Ancaman utama tapir adalah kehilangan habitat akibat penebangan serta fragmentasi hutan. Ia juga sering menjadi mangsa nahas jalan raya. Walaupun tapir tidak diburu, ia tetap menjadi mangsa kepada jerat yang dipasang pemburu haram. Apabila ia tercedera, ini akan menyukarkannya untuk bergerak dan mencari makanan. Di Malaysia, Jabatan Perhilitan telah menjalankan rehabilitasi tapir yang telah diselamatkan. Tapir akan dirawat sehingga ia sembuh sepenuhnya dan kemudian dilepaskan ke habitat semula jadinya di hutan. Disebabkan kadar pembiakan tapir adalah rendah, Jabatan Perhilitan telah mewujudkan program pembiakan tapir untuk mengelakkan risiko kepusannya serta memastikan kelangsungan hidup spesies ini. Sehingga kini, 18 ekor anak tapir telah berjaya dilahirkan di pusat konservasi ini. Haiwan unik seperti tapir amat penting untuk menstabilkan ekosistem hutan kita.
dan ia perlu terus dilindungi dan dipelihara demi generasi akan datang.